TV KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman dalam Road to Success SPM 2021. Apa khabar, murid sekalian? Okey, harap-harap semuanya sihat-sihat, kekal duduk di rumah dan jangan lupa tolong mak ayah dekat rumah sana tu tahu Jangan duduk tidur je. Dan paling penting sekali, jangan ponteng kelas. Duduk dalam kelas. Dan yang paling best sekali, duduk bersama dengan kita dalam Didik TV KPM. Hari ini kita nak belajar subjek prinsip perakaunan. Hmm, tapi sebelum tu macam biasa murid-murid kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Barulah kita boleh memutuskan rantaian COVID-19. Alright, jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini. kita bersama dengan Cikgu Islina daripada SMK Putra Perdana. Apa khabar Cikgu? Uh, khabar baik Aiman, terima kasih. Okey, Cikgu sihat juga ya? Eh? Alhamdulillah, Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah, nampak cantik Cikgu berbaju merun juga <laughs> terima kasih. Okey, dan kita nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu kerana sudi datang ke Didik TV hari ini untuk memberikan ilmu dan pengalaman Cikgu untuk mengajar kita prinsip perakaunan. Berapa tahun dah Cikgu? Alhamdulillah dah 20 tahun. Ya Allah, 20 tahun cikgu. Ha. Uh. Wow, memang kita nak ambil sungguh-sungguh pengalaman pada cikgu dan ilmu yang akan cikgu sampaikan pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu, uh -uh. sebelah sana kita dah ada sediakan cecair pembasmi kuman uh -huh. untuk cikgu dan saya pun ada cecair pembasmi kuman cikgu. Uh -huh. Anytime kalau cikgu nak pegang ke apa-apa barang kita kena kencangkan cahaya pembasmi smi okay. dulu. Ha, betul, cikgu? Betul, betul. Ha, dan kita dapat mengekang wabak COVID-19. Alright, cikgu. Uh, dan uh, kita nak tanya kepada cikgu, uh -huh. hari ini apa benda menarik yang cikgu nak sampaikan kepada semua murid-murid di studio dan juga di rumah? Bak apa yang menarik, cikgu? Okey, baiklah Aiman, pada hari ini cikgu akan ajar uh, modul 4.0 uh -huh. buku catatan pertama. Wow. Ah. Bukan cinta pertama je ke? Oh eh? bukan. <laughs> kita belajar account hari ini. Baik. Ha -ha. Alright, cikgu. Jadi, satu topik yang cukup menarik yang akan kita bincangkan pada hari ini dan biasanya murid-murid boleh skor tak uh, topik ni, cikgu? Uh, kalau study boleh. Kalau study <laughs> boleh. Ah, uh, betullah cikgu. Kena Kalo... belajar sama-sama. Kena belajar okay. sama dan ha. jangan lupa kena buat latihan juga, cikgu, eh. Ya, betul. Baik, itu pandangan cikgu dan sekarang ni kita nak tengok pula apa pandangan murid-murid tentang topik yang akan kita bicarakan pada hari ini. Jom kita dengarkan. Didik TV KPM Saya berminat dengan topik modul 4 ini iaitu PCP, buku catatan pertama. Um, ia merupakan sesuatu catatan yang kita merekodkan urus niaga secara kredit ataupun secara tunai dan BCP ini penting kerana dia adalah step yang kedua dalam kitaran perakaunan dan ia adalah um, sesuatu perkara yang perlu kita buat dalam um, selepas kita menerima sebarang dokumen perniagaan BCP merupakan catatan asal dan merekodkan segala urus niaga yang sesuai sebelum sebarang pemindahan catatan ke dalam ledger. Hmm, kegunaan BCP adalah untuk mengurangkan kesilapan dan ketinggalan catatan urus niaga. Tajuk ini sangat penting. Jom kita belajar bersama-sama. Bye! Topik ini telah menarik minat saya dan juga telah memberi saya satu kefahaman bahawa pentingnya buku catatan dalam satu perniagaan. Ia bertujuan untuk mengurangkan kesilapan dan juga ketinggalan catatan urus niaga. Selain itu, ia akan direkodkan mengikut urutan tarikh yang ditetapkan. Oleh itu, saya dapat pelajari cara-cara untuk mencatat jurnal am, jurnal khas, buku tunai dan juga buku tunai runcit dengan sempurna. Dede TV KP Alright, kembali dalam Road Sukses Success SPM 2021. Cikgu, dulu saya ada meniaga juga. Okay. Saya meniaga uh, kopok leko, cikgu. Okay, okay, Tapi bagus. masalah saya, cikgu, uh -huh. Bila saya dapat dapat orang beli barang saya cikgu dan akhir sekali bila nak restock balik kena keluar duit lain pula. Tak duit tu tak tahu pergi ke mana. Aa. Mungkin saya dah belanjakan kot cikgu. Ah that's why Aa. I want kena ada satu proses perakaunan yang komplit, yang lengkap yang Aa. teratur. Aa. Itulah pentingnya hari ini kita nak belajar berkaitan dengan buku catatan pertama tapi murid-murid jangan ke mana-mana sebab murid-murid kita ni pun ada bisnes juga cikgu. Ya betul. Ramai Aa. dah ada bisnes <laughs> tapi kita akan bertemu selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Okey, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Tadi cikgu kawan saya, nama dia Iman cikgu. Iman. Aha, okay. Dia order kopok lekor tadi cikgu. Eh. <laughs> Tapi saya kata dah tak ada stok dah. Okey cikgu, uh, sekarang ni kita nak belajar okay. berkaitan dengan uh, prinsip perkaunan, buku catatan... Pertama. Okey. Dan murid-murid kita pun rasanya dah bersedia dah cikgu. Okay. Untuk bersama dengan kita dalam kelas kita pada hari ini apa kata cikgu? Kita nak jemput mereka untuk bersama dengan kita pada hari ini. Adakah mereka dah bersedia? Ha, dah bersedia ke belum tu? Baik. Hai. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Sihat ke? Dah makan ke belum ni? Ah. Oh dah ada yang standby nak makan petang lah cikgu ya Maklumlah petang-petang ni sambil-sambil kita minum kopi ke minum teh tarik ke tak kisahlah Sambil-sambil tu kita tetap kena belajar betul cikgu? Betul Baik cikgu kita nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu Tapi cikgu bukan setakat kita nak kenal nama dia je Kita yeah. nak tahu juga cita-cita dia apa Boleh Aa, tak cikgu? Boleh-boleh silakan boleh. Baik First kali kita nak berkenalan dengan uh, Lu, Lu Chiao Hui ah, Okey boleh kenalkan diri anda dan apakah cita-cita anda? Silakan Salam sejahtera. Nama saya Lu Hui dari SMK Putra Berdana. Okey. Apa cita-cita anda? Uh, saya ialah murid SMK Putra yang belajar accounting dan economics. Ah, Okey, tak apa cikgu. Kita bagi masa. Kejap okay. lagi okay. cita-cita. cerita-cerita <laughs> dia kan. Ada uh -uh. tengah fikirlah tu. Uh -uh. Baik, seterusnya kita ada Iting. Iting boleh kenalkan diri tak? Dan apakah cerita-cerita anda? Hai, nama saya Li Iting dari okay. sekolah SMK Putra Berdana. Okey. Ah, ha, cita-cita awak apa, Iting? Cita-cita. Ha, ha. um, belum lagi <laughs> Belum lagi. Okey, tak apalah. Kan? Ah, ha, kalau nanti bila awak dapat skor subjek prinsip perekaunan nanti, anda akan jadi accountant. Mudah-mudahan betul cikgu ya. Okey, belajar-belajar rajin je, je tahu? Okey. Seterusnya kita ada Aisyah. Jangan ragu-ragu eh. Silakan. <laughs> Hai, Assalamualaikum. Nama saya Aisyah Nabi Saya, saya Dari sekolah SMK Kucar Kepi Piana. Aha. Cita-cita awak apa Aisyah? Cita-cita saya nak jadi business woman. Wow, business woman oh, juga, eh. Sesuai lah dengan sesuai. topik kita oh, hari ini okay. Juga, eh? Sangat sesuai. Okey, seterusnya Nurul Ain. Silakan Nurul. Assalamualaikum. Saya Nurul Aimyanti Abdul Razak dari SMK Dengke, Selangor. Okey, awak punya cerita-cerita apa? Cerita-cerita saya nak jadi ahli psikologi. Wow, oh, dahsyat. <laughs> Tengok spek pun saya dah tahu dah. Dan selorangnya kita ada Nurul Alia. Silakan. Ah, on ke -kan mikrofon anda tu? Ah. Hai, Hai Assalamualaikum. Okey, baru selamat dengar selamat suara. Allah. Nama saya Nur Alia binti Azizul dari SMK Dengkil Selangor. Ah, ha, cita-cita awak? Accountant. jadi oh. accountant. <laughs> accountant. Okey, baik. Mentah-mentahlah topik kita prinsip akaun kan. Dan yang terakhir kita ada bersama dengan kita Nurhani Balkis. Silakan. Hai Assalamualaikum. Nama saya Nurhani Balkis binti Muhammad Kahar daripada SMK Dengkil. Uh -huh. uh, cita-cita saya nak jadi a uh, business woman. Wow, business woman. Memang betul lah pandailah cikgu pilih murid-murid cikgu <laughs> ni. Ha, okay. memang sesuai sangat dengan topik kita pada hari ini. Buku catatan pertama. Ia sangat mempengaruhi uh, keseimbangan akaun kita di akhir nanti. Betul, cikgu? Uh, ah, yeah, ya betul. Okey, <laughs> saya tak pandai lah cikgu. Okey, tanpa buang masa lagi cikgu. Jom kita mulakan kelas kita pada hari ini iaitu dalam subjek prinsip perakaunan dalam topik buku catatan pertama. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Aiman. Okey, assalamualaikum dan selamat petang kepada murid-murid cikgu yang berada di studio dan juga kepada semua murid-murid yang sedang menonton di rumah. Jadi pada hari ini, cikgu akan teruskan slot cikgu dengan modul 4.0 iaitu buku catatan pertama. Okey. Masih ingat lagikah murid-murid dengan kitaran perekonan ini? Kita dah belajar kitaran ini semasa uh, di slot satu, iaitu modul 1.0, pengenalan kepada perekonan. Cikgu dah terangkan tentang kitaran perekonan ini. Okey, apakah itu kitaran perekonan? Ianya merupakan satu proses perekodan keuangan yang bermula daripada dokumen perniagaan hinggalah ke penyata keuangan. So ada lapan peringkat dekat situ. Jadi pada slot yang lepas iaitu pada modul 3.0 cikgu telah ajar dokumen perniagaan. Mm -hmm. Okey jadi murid-murid uh, tentunya dah boleh kenal pasti semua dokumen yang terdapat dalam uh, uh, silibus tersebut. Mm -hmm. so pada hari ini kita nak pergi kepada proses yang seterusnya peringkat yang seterusnya iaitu buku catatan pertama. Okey buku catatan pertama ni adalah peringkat kedua. Mm -hmm. Okey dalam kitaran perakaunan Maksudnya, dah dapat dokumen-dokumen tu cikgu? Ya. Yeah, Barulah kita nak pergi kepada yeah, buku catatan pertama Ya, dokumen tu tadi cikgu. kita kita dafalkan semua. Mm -hmm. And sekarang masa untuk kita rekodkan kesemuanya satu per satu. Baik okay, cikgu. Jadi kita pergi kepada pengenalan dulu. Apakah itu buku catatan pertama? Ianya merupakan buku catatan asal yang merekodkan segala urus niaga perniagaan sebelum ia dipindahkan ke dalam ledger. Okey, nampak tak tadi dalam kitaran perakaunan ada ledger. Mm Ledger adalah peringkat yang ketiga. Selepas ini, Cikgu. Ya, yes, yeah, selepas oh. ini. Maksudnya, modul selepas inilah modul yeah. 5.0. Okey, apakah kegunaan buku catatan pertama ni Untuk meminimumkan kesilapan dan ketinggalan catatan urus niaga dalam perniagaan. Okey, so kalau macam disilap, kita akan back tu buku catatan pertama untuk kita cek balik, semak balik. Mm -hmm. Okey. Okey, jenis-jenis buku catatan pertama, kita ada tiga dekat situ. Yang pertama kita ada jurnal. Jurnal tu pula terbahagi kepada dua, iaitu jurnal am dan jurnal khas. Kemudian yang kedua kita ada buku tunai dan yang ketiga adalah buku tunai runcit. So ada tiga jenis buku catatan pertama yang akan kita belajar pada hari ini. Mm -hmm. Okey. Okey, yang pertama, jurnalkan tadi jurnal am. Okey, jurnal terbagi kepada dua tadi cikgu cakap, kita ada jurnal am dan juga jurnal khas. Okey, ini adalah jurnal am. Apakah itu jurnal am? Okey, jurnal am buku yang digunakan untuk merekod semua urus niaga yang tidak boleh direkodkan ke dalam buku-buku yang lain. Mm -hmm. So tadi kita ada apa? Kita ada jurnal khas, kita ada buku tunai dan kita ada buku tunai runcit. Yeah. So mana-mana urus niaga yang tidak boleh direkodkan ke dalam jurnal khas, buku tunai dan buku tunai runcit, maka kita akan rekodkan dia ke dalam jurnal am. Oh. Ah ha, itu secara amnya lah. Okey, secara spesifiknya, jurnal am ni digunakan untuk apa? Okey, mm -hmm. ini dia. Yang lima ni untuk merekod catatan pembukaan. Yang kedua untuk merekod belian dan jualan aset bukan semasa secara kredit. Mm -hmm. Okey, yang ketiga, ambilan barang niaga dan ambilan aset bukan semasa. Yang keempat, modal tambahan selain tunai dan bank dan yang kelima untuk catatan penutupan. Jadi kalau murid-murid jumpa dalam soalan, mana-mana satu urus niaga yang di uh, disebutkan tu yang di uh, dekat skrin tu tadi tu, uh, jadi semua tu kena dicatatkan ke dalam Jurnal arm. Yes, jurnal mm -hmm. arm Aiman. Okey, kita pergi next. Okey, ini adalah format jurnal arm. Okey. Okey, inilah formatnya di mana uh, ada lima kolom dekat situ. Yang pertama ialah tarikh, mm -hmm. Yang kedua ialah butir, yang ketiga folio dan kemudian dalam jurnal arm kita ada debit dan kredit. Mm -hmm. Okey. Uh, tarikh itu kita kena catatkan bila urus niaga tersebut berlaku. Uh, kita kena tengok dekat dokumen lah. Kita ada banyak dokumen kan sebelum ni. So dokumen tu tadi dekat setiap dokumen tu banyak info dan ada tarikh dekat situ. Mm -hmm. So dekat tarikh yang dekat dokumen tu kita akan catatkan ke dalam uh, buku catatan pertama tu lah. Uh, kalau macam ni channel am. Mm -hmm. Okey, kemudian uh, dalam butir tu kalau channel am kita kena kenal pasti akaun apa yang kita nak jabitkan dan akaun apa yang kita nak kena kredit. Okey dekat sini catatan debit dan kredit adalah berasaskan sistem catatan bergu iaitu satu akaun akan didebitkan dan satu lagi akan dikreditkan. Okey. Pelajar akan belajar sistem catatan bergu ni dengan lebih detail nanti dalam modul 5. Ah ha, tapi modul 4 ni kita belajar dulu sikit. Okey. Mm -hmm. Kemudian folio, folio tu adalah rujukan kita untuk kita hantar dekat lain nanti. Oh. Akaun tu berada di Uh, di legend nanti dia page yang mana lah kita kata macam tu kan di muka surat mana okey kemudian debit kalau akaun yang debit itu uh -huh. tu kita masuklah angka dia dekat uh, kolom debit kalau akaun yang kita nak kredit tu kita masuk dekat kolom kredit uh -huh. so xx adalah angka okey kemudian kita pergi kepada BCP yang kedua iaitu jurnal khas okey jurnal khas ada enam. Enam ya. Uh -huh. Kita tengok dulu yang empat ni. Okey, kita ada jurnal belian, jurnal pulangan belian, jurnal jualan dan jurnal pulangan jualan. So, urus niaga yang bagaimana yang kita nak kena rekod ke dalam empat jurnal ni tadi? Mhm. Mm Okey, khas ni. Okey, kalau jurnal belian, kita akan gunakan dia untuk merekod belian barang niaga secara kredit daripada pembekal. Okey, apa maksud secara kredit Aiman? Mhm. Hutang -hmm. Ah ha, betul. Ah oh. ha, kita beli barang niaga tu secara hutang, mm -hmm. barang niaga tau. Okey, kena nampak dalam dokumen tu memang dia beli barang niaga. Barang niaga. Ah, barang niaga tu maksudnya barang yang dia beli dari pembekal mm -hmm. untuk dijual kepada pelanggan. Ah, oh. itu barang niaga. Okey. Okay. Dia beli tu daripada pembekal kan? Mm -hmm. Dan secara kredit dia tak bayar lagilah. Okey. Mm, Okey, okay. kalau macam tu kita kena rekod dalam jurnal belian. belian. Okey, kalau jurnal pulangan belian. Mm -hmm. Buku yang digunakan untuk merekod pulangan barang niaga kepada pembekal. Mm -hmm. Okey, tadi kita dah beli kan? Okey, mungkin Barang niaga yang kita beli tadi itu, dia rosak. Dia patah ke pecah ke, kan? Mm -hmm. Patah, pecah, rosak lah. Ataupun Bye. salah jenama, salah saiz, kan? Okey, kita nak pulangkan balik kepada pembekal. So, bila kita dah pulang, barang tu kita tak payah-bayarlah sebab kita dah pulang kepada pembekal. Betul. So, pembekal kena kurangkan hutang kita. Mm -hmm. Alright, so nanti pembekal dia akan uh, hantar dokumen. Okey, dokumen kepada kita nak menyatakan bahawa hutang kita telah dikurangkan. So, dokumen tu namanya ialah nota kredit. Nota. Ah, uh, tadi yang kena belian ni, uh, cikgu lupa nak sebut. Kalau kena belian ni, dokumennya ialah invoice. Oh. Invoice okay. asal. Okey. Kalau jurnal pulangan belian ni, nota kredit asal. Mm -hmm. So kalau kita dapat jurnal kredit tu, kita akan rekodkan dia ke dalam jurnal pulangan belian. Baik. Okey. Mm -hmm. Sekarang jenis jualan pula kalau jenis jualan pula buku yang digunakan untuk merekod jualan barang niaga secara kredit kepada pelanggan. Mm -hmm. Ah ha, so kita pula yang jual barang tu kepada pelanggan. Yeah. Okay, kalau ada kita jual barang kepada pelanggan secara kredit maka mm. kita akan rekodkan dia ke dalam general jualan. Oh. Okey. Okey sekarang jenis pelanggan jualan Buku yang digunakan untuk merekod pelanggan barang niaga oleh pelanggan asammalah ah, macam tadi yang tadi tu kita rosak pulang ke. kepada pembekal mm -hmm. AES ah, ah. Sekarang ni pelanggan pula pulang kepada kita sebab pelanggan rosak ke? kita. Yes ah. Baik. Jadi dia akan pulang kepada kita. So kita pula yang akan hantar nota kredit kepada pelanggan. Baik. Okey, so kita akan ada nota kredit salinan yang jenis jualan ni tadi, kita akan ada invoice salinan. Hmm. Okey, so kalau kita ada nota kredit salinan, maka kita akan rekodkan urus niaga tersebut ke dalam channel pulangan jualan. Mm -hmm. Okey, so ada empat kan kat sini. Cikgu cakap ada berapa? Ada enam. Ada enam juga. Okay. Lagi dua lagi. Kita tengok dulu format. Mm -hmm. ah, ini format jurnal khas. Oh. Sama kan dia punya bentuk, sama macam jurnal A. Mm -hmm. Cuma ada lima kolam sama tapi tajuk dia tak sama sikit. Okey, kita ada tarikh. Okey, kita ada butir. Kita ada folio. Dan kemudian kita ada nombor dokumen dan jumlah. Mm -hmm. Tadi jurnal A kita ada debit dan kredit kan? Okey, untuk jurnal khas kita ada nombor dokumen dan juga jumlah. Hmm. Okey, so sekarang ah ini jenis belian, jenis pelanggan belian sama je format dia. Okey, jenis jualan dan jenis pelanggan jualan. Okey, lepas kita dah masukkan semua apa tu? Semua data, semua info yang berkaitan dengan urus niaga tersebut, kita nak tutup jenis jualan ni ah dekat bawah tu nampak tak? Coba cikgu ada letak Uh, 31 hari bulan dekat situ kita kena letak uh, tarikh terakhir dalam bulan tersebut oh. so kita sedang buat Januari kan Betul. so tarikh terakhir lah 31 Januari lah okey jadi kita akan letak kat bawah tu kalau ah uh, belian kita akan tulis akaun belian hmm. kalau jurnal pelanggan belian kita akan tulis akaun pelanggan belian ah uh, ini jurnal jualan so akaun jualan Jurnal pulangan jualan jadi akaun pulangan jualan hmm. nama okay. nama pelanggan tu nama pembekal lah juga ah eh? uh, yes ah uh, okay. ni nama pelanggan pelanggan lah ah oh. uh, tadi kalau yang ini nama oh, pembekal, a okay. belian uh, okay, nama, bekal, nama pembekal. Nama pelanggan. Ah, pelanggan. Okay, tadi baik pelanggan dulu. kita kena tulis nama pelanggan. Kenapa kita kena simpan nama dia? Hmm. Kenapa kita? sebab dia macam ni. Uh, kita hutang pembekal, so pembekal kena tahu lah nama kita. Eh kita kena tahu siapa pembekal tu. Kita hutang siapa? Betul. Okey. Dan pelanggan juga ada hutang kita kan? Hmm. So kita kena tahu nama pelanggan tu siapa. Urus niaga hutang mesti kena ada nama. Ah hmm. uh, nanti kalau urus niaga kredit kita tak perlu tahu nama dia. Okay. Sebab uh, sorry urus niaga ke tunai tak tunai. perlu ada nama dia. Mm -hmm. Sebab dah tunai dah selesai kan? Dia dah ada debit kredit cikgu eh? Uh, yang itu kalau tunai kita Aha. beli barang niaga secara tunai Aha. kita dah bayar. Kita dah bayar terus. Kita dah bayar terus kan? Aha. Jadi yang pun ni hutang uh, lagi. Ah uh, uh, ni masih hutang. So Baik. kita kena tahu nama pembekal tu siapa, nama pelanggan tu siapa. Kita hutang siapa, siapa hutang kita. Ah uh, kita kena simpan nama dia. Hmm. Okey. Cantik cikgu? Okey, sekarang kita tengok pula dia biasa hutang aa. ni kadang-kadang orang lupa je Ah, that's why kena simpan kan. sebab kena ada rekod yang betul aa. tu, kena rekod yang sempurna. Orang yang bagi hutang tu dia ingat. Orang yang berhutang dia kadang lupa. Aa. Aa, sebab tu lah ada jurnal tadi Cikgu. juga. Okey, okay, okay selesai, Cikgu. Okey, ini aa, kita ada cik cakap tadi, jurnal khas ada enam kan. Mm -hmm. Dan cikgu dah tunjukkan empat tadi, betul. so ini lagi dua. Iaitu jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai. So dalam kedua-dua jurnal ni kita nak rekodkan apa? Mm -hmm. Okey, untuk jurnal penerimaan tunai, Buku yang digunakan untuk merekod semua penerimaan secara tunai dan cek. Mm -hmm. okay, manakala jurnal pembayaran tunai, buku yang digunakan untuk merekod semua pembayaran dengan tunai dan cek. So, urus niaga yang melibatkan tunai, urus niaga yang melibatkan cek, semua kita kena rekod dalam jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai. Kalau kita dapat duit, kita akan rekod dalam jurnal penerimaan tunai. Kalau kita bayar kepada sesiapa? Okey, kita akan record dalam jurnal pembayaran tunai. Hmm. Okey, so selesai dah enam uh, jurnal khas tadi tu. Huh? Okey, sekarang kita tengok format untuk kedua-dua ini. Uh, dia tak sama sikit. Uh -huh. Okey, ini dia. Ini adalah format jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai. Ada sepuluh kolom dekat situ. Ya. Yeah. Okey, untuk penerimaan tunai kita ada tarikh. Butir, uh -huh. nombor resik, folio, okay, tunai dan bank. So kalau uh, dalam soalan tu dalam dokumen tu kita akan nampak. Kita dapat tu tunai ke cek? Ha, kalau tunai kita akan rekod dalam kolom tunai. Okay. Kalau yang kita dapat tu cek kita akan rekod dalam kolom bank. bank. Sama juga mm -hmm. macam kalau kita bayar. Yeah. Kita bayar secara tunai rekod dalam kolom tunai. tunai. Kalau kita bayar gunakan cek bank. kita akan rekod dalam kolom bank. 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 Okey. Mm -hmm. Kemudian diskaun diberi. akaun belum terima. Uh, ini akaun belum terima ni maksudnya sesiapa yang hutang kita lah pelanggan mm -hmm. kita. Yeah. Okey, ini jualan jualan tunai. Kalau jualan tunai kita kena rekod dekat sini and then lain lain account. Uh -huh. Okey, okey sekarang jenis pembayaran tunai pula. Okey, lebih kurang sama tapi ada sedikit berbeza. Okey, kita ada tarikh juga, ada butir. Okey, uh -huh. sekarang kita ada nombor cek. Ah, ha, kalau penerimaan nombor resit kan. Okey, sekarang nombor cek, folio, kolom tunai, kolom bank. Okey, yang ini diskaun diterima sebab kita nak bayar, kalau kita dapat diskaun kita rekod kat sini. Uh -huh. Okey. Kemudian akaun belum bayar belian dan juga lain-lain account. Hmm. Okey, itu adalah uh, untuk jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai. Ya, Okey, dia okay. ada beza sikit dekat uh, nombor resit dan nombor check, check dia. Check, yes, ya, eh? ha, betul. Ah, ha, okay. kat situ beza dengan lah, Dengan akaun belum terima dan akaun belum bayar. Okey, dari ada sedikit beza. Okey, ini format untuk jurnal khas ego. Ya, yeah, jurnal khas oh, yang okay. untuk dua yang ni yang tadi jurnal khas tu yang jurnal jualan, jurnal uh -huh. belian tu uh, lain sikit kan? Ini okay. ha, lain sikit. Ha, ni lain okay. sikit tengok. Oh kalau buat macam ni saya rasa cantik bisnes saya jugak uh, eh. Yeah, kalau kita, nak... kita boleh tapi uh, kita nak disiplinkan untuk buat jadual-jadual uh, ni itu yang mencabar sikit uh. tapi kalau kita dah biasa nanti kita punya perniagaan akan tersusun dengan lebih kemas. Baik, selepas ini apa cikgu? Ah uh, sebab itulah Iman kena ada accountant yang Bet uruskan. Betul lah cikgu. Uh, Alamak. Ah. Uh, ini <laughs> saya baru, jumpa cikgu. Uh, Kalau saya jumpa cikgu awal kan bisnes saya dah maju uh, dah kan. <laughs> sebab tak semua orang boleh buat melainkan Betul? accountant. Ah, uh, uh, kan. Okey. Okey, accountant accountant dekat depan ni boleh ke buat apa yang cikgu ajar ni? Uh, boleh ke tidak? Ah uh, boleh. Boleh, ha. Uh, eating boleh tak eating? Boleh eh? Ah, <laughs> ha, kalau boleh lepas ni cikgu nak kena tanya satu soalan okay. dekat Itin e eh. Kita ha, sebab tersiap. dia kata boleh cikgu. Okey. Ah, ha, tapi sebelum tu cikgu apa kata kita tarik nafas dulu. Okay. Lepas ni kita nak belajar apa cikgu eh? Kita nak ha. sambung dengan yang uh, BCP buku catatan pertama ataupun BCP yang kedua dan yang ketiga. Kita baru nombor satu nak Aiman. Oh, ada kedua uh -huh. dan ketiga. Yes, uh, jadi murid-murid okay. jangan ke mana-mana ada kedua dan ketiga lagi tau. Selepas ni kita akan sambung lagi boleh cikgu? Boleh, Principal boleh. Prinsip perakaunan okay. dalam buku catatan pertama murid-murid kita kembali selepas ini. Road to Success SPM 2021. Selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Seronok tengok adik-adik tadi dapat keputusan cemerlang. Ah dan kita juga nak ucapkan ah, tahniah kepada murid-murid STAM sijil tinggi agama Malaysia yang juga baru-baru ni dapat keputusan yang cemerlang. Nah, tapi cikgu mm -hmm. bagi yang tak dapat keputusan cemerlang tu jangan bimbang cikgu eh. Mm -hmm, Insya-Allah selepas ini anda akan ada peluang yang lebih baik di universiti nanti. Cikgu punya subjek macam mana cikgu okey eh? Okey eh. Murid-murid okay. semua dapat uh, keputusan yang baik cikgu eh. Kalau macam nilah cikgu punya insya-Allah saya rasa ramai yang dapat A lah. Boleh kita sama lagi cikgu? Okey kita okay, teruskan silakan. Aiman. Okey, kita pergi kepada BCP ataupun buku catatan pertama yang kedua iaitu buku tunai. So, apakah itu buku tunai? Buku yang merekodkan semua penerimaan dengan tunai dan cek. Dan juga buku yang merekodkan semua pembayaran dengan tunai dan cek. Okey, Aiman nampak tak? Perasan tak? Buku tunai, fungsi dia sama macam jurnal penerimaan tunai. Alah, dan jurnal pembayaran macam tunai tadi kan? Ni. Ah, Sama. Okey, mm -hmm. bagus. Nampak kan? Jadi, dekat sini biasanya dalam soalan kalau dia suruh buat jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai, maka dia takkan minta buku tunai. Oh. Uh, tapi kalau soalan minta buku tunai, maka dia takkan minta jurnal penerimaan tunai dan jurnal pembayaran tunai. Akan keluar mm -hmm. salah satu saja. Salah satu. Ya, yeah, salah satu saja. Uh, ini format untuk buku tunai. Uh, buku tunai dia ada debit dan kredit. Mm -hmm. Okey, sebelah uh, kiri kita tu debit, sebelah kanan kita ni debit, uh, kredit. Okey, sekarang kita tengok kolom. Uh, yang pertama, tarikh, butir, folio, diskaun diberi tunai bank ha, Sama lah kalau melibatkan tunai kita akan rekod dalam kolom tunai yeah. kalau ianya melibatkan cek so kita akan rekod dalam kolom bank mm. okey sebelah kanan pun sebelah uh, kredit pun sama ha, cuma kita ada diskaun diterima di situ so kita tengok uh, kalau ada tunai ataupun cek yang masuk okey ataupun kita terima tunai ataupun kita dapat cek kita akan rekodkan dia di sebelah debit mm -hmm. kalau ianya uh, kita bayar ataupun cek keluar tunai keluar kita akan rekod di sebelah kredit Okey. Dan yang ketiga iaitu yang terakhir, BCP yang terakhir iaitu buku tunai runcit. So, apakah itu buku tunai runcit? Mm -hmm. Buku yang merekodkan perbelanjaan harian yang melibatkan pembayaran dalam jumlah yang kecil dan tidak sesuai menggunakan cek. Kadang-kadang kita beli benda kecil-kecil kan? Kita beli okay. surat kabar, mm -hmm. kita beli kertas A4. Okey, kita nak bayar pakai cek memang tak sesuai lah kan? Mm -hmm. Jadi, yang paling sesuai ialah kita gunakan tunai dan tunai itu kita dah asingkan. Dia dah jadi tunai runcit. Yeah. Okey, buku tunai runcit. Okey, sekarang... Uh, kita tengok format buku tunai runcit. Uh, ini format buku tunai runcit. Okey ada kolom tarikh, butir, folio. Okey kalau penerimaan kita recordkan di sebelah debit. Ni debit ni kan. Okey and then pembayaran dekat kredit itulah. Okey kemudian ada analisis bayaran. Kita kena spesifikkan. Ah uh, tunai runcit tersebut kita gunakan untuk apa? Kalau mm -hmm. alat tulis kita masuk kolom alat tulis. Kalau melibatkan pos, kita letak dekat pos. Okey, kemudian kalau belanja pejabat letaklah dekat kolom belanja pejabat dan yang terakhir pelbagai. Mm -hmm. Okey. Uh, untuk pengetahuan Aiman dan murid-murid semua, sebenarnya semua kertas-kertas prekoned ini iaitu jurnal, buku tunai dan buku tunai runcit. Okey, kalau dalam peperiksaan ianya telah pun disediakan. Oh. ianya disediakan. Okey, dalam buku soalan tu dah ada. Tinggal isilah, cikgu. Isi saja. Mm. Sebab kalau nak suruh murid buat garisan makan masa. Betul ha, kan? lah tengok kat situ. Uh, Abi masih kat situ. Jadi dalam peperiksaan memang kita dah bekalkan ya. Uh, dah bekalkan dengan semua kertas-kertas prekonek ini. Cuma tinggal rekodkan sahaja. Oh, uh, mudah, mudah, kan? Lah cikgu, ya. Ha, uh, Okey. Baik. Seterusnya okay. Okey. Ha, uh, dah. Oh, okay. habis dah lah? oh jawab uh, soalan. Uh, kita nak pergi kepada <laughs> jawab soalan. Uh, tapi kita nak pesan kat murid-murid uh -huh. ni, uh, siapa yang nak jawab soalan, angkat tangan dan sebut ha, apa nama ha, itik nak jawab. Ah ha, contoh-contoh kan. Ha. Ha, kita nak biar berebut siallah cikgu. Dia okay. salah ni kan. Okey silakan cikgu. Okey sekarang Soalannya. Kita, sekarang kita tengok soalan dulu. Okey cikgu nak tunjukkan uh, contoh soalan yang uh, ditanyakan dalam kertas 2. Okey ini contoh soalannya. Okey uh, ini adalah pengenalan pada 1 Januari 2021, Puan Dahlia memulakan perniagaan Dahlia Mart yang menjual barangan runcit. Hmm. Okey, beliau membawa masuk modal seperti berikut. Okey. Okey, dah ada tunai di bank, 32,000. Tunai di bank tu ialah bank. Maksudnya Puan Dahlia uh, dia gunakan wang peribadi dia, dia masukkan ke dalam bisnes dia dan sekarang dah jadi modal kepada perniagaan dia lah. Baik. Okey, dia bawa masuk 32,000 cash dan hmm. dia dia bankkan ke dalam uh, bank perniagaan. Okey, kemudian dia bawa masuk tunai di tangan RM5,000. Tunai di tangan tu nama lain ialah tunai lah. Okey. Okey, yang ini dia simpan dalam kedai dia. Mm -hmm. Okey. Kemudian ada perabot RM7,000 dan lengkapan RM5,000. Ini semua adalah harta benda peribadi Puan Dahlia mm -hmm. yang dia bawa masuk ke dalam perniagaan dia oh. untuk dijadikan sebagai modal awal kepada perniagaan Dahlia Mat tu tadi. Oh, awal-awal kena asing je gue. Eh? Ah, bawa okay. masuk siap-siap. Okey. Okey, nanti dulu. ah, ah. ada lagi? Okey, dokumen-dokumen berikut menunjukkan urus niaga Dahlia Mat sepanjang bulan Januari 2021. Hmm. So dokumen ni murid-murid dah belajar dalam modul 3.0. So sepatutnya mereka dah kenal dah dokumen ni semua. Betul. Dokumen tu apa urus niaga yang tercatat kat dalam tu mereka dah kena faham dah. Okey, sekarang kita tengok ada berapa dokumen diberikan dalam soalan. Okey, oh, ini dokumen okay. satu, dokumen dua. Kita go dulu, Aiman dia punya dokumen-dokumen ni semua. Okey, nanti uh, kemudian baru kita uh, apa tu kita perhatikan satu-satu. Hmm. Macam mana cara nak recordkan semua dokumen ini ke dalam BCP yang cikgu sebut tadi tu? Baik. Okey, kita kena tentukan lah. dokumen mana akan masuk dalam channel A, hmm. yang mana akan masuk channel khas yang empat yang uh, empat dan dua tu kan? Hmm. Yang mana akan masuk buku tunai, yang mana akan masuk buku tunai runcit. Oh, Okey. Okay. Ada do dua dokumen, ada lagi dua dokumen okay, tiga voice, dan dokumen empat. Okey invoice kami dokumen 5 dan dokumen 6. Okey dokumen 7 dan dokumen 8, dokumen 9 dan dokumen 10 dan dokumen 11 dan dokumen 12. Hmm. Ha ada 12 okay. dokumen yang murid nak kena kenal pasti urus niaga apakah dalam setiap dokumen tersebut dan di manakah yang mana satukah nak buku, letak cat kat mana yes, ha, buku catatan buku hmm. catatan pertama manakah yang sepatutnya mereka rekodkan? Ha dokumen tersebut. That's why dokumen tu penting. Betul. Okey supaya dia tahu baca dokumen tu oh, oh tahu dah nak rekod kat mana kat mana kat mana. Yang okay. kita dah belajar dah. Ya yeah, dah belajar dalam eh. surat yang lepas. Okey okay. okay. 3.0. Okey ini soalannya. Baik, baru sampai soalan. Ha, baru sampai soalan. Mm -hmm. Berdasarkan dokumen-dokumen yang diberikan, anda dikehendaki merekod semua urus niaga di atas ke dalam buku catatan pertama berikut. Baik. Dia dah bagi siap-siap dah. So kita kena sediakan apa? A. Jurnal am. Mm -hmm. B. Jurnal jualan. C, jurnal belian. D, jurnal pulangan jualan. E, buku tunai. Dan F, buku tunai runcit. Uh, so, ingat lagi tak? Kita dah, cikgu dah terangkan tadi sebelum ni. Okey, jurnal-jurnal uh, BCP, BCP ada. Kita ada jurnal A. Okey, jurnal khas tadi ada enam kan cikgu cakap. Tapi dekat sini nampak tak ada tiga saja. Dia suruh buka jurnal jualan, jurnal belian dan jurnal pulangan jualan. So, jurnal pulangan belian tak ada. So, tak perlu buka lah. Oh. Uh, jurnal penerimaan tunai tak ada. Tak so, ada. tak perlu buka. Jurnal pembayaran tunai juga tak Pun ada. So, ada tak payah buka. buka. Cikgu cakap apa tadi? Uh -huh. Jurnal penerimaan tunai dengan jurnal pembayaran tunai sama macam buku tunai. Oh. Uh, so, bila dah dia suruh buka buku tunai. Yang itu tak minta lah. Uh, yang tu tak perlu lah. Uh -huh. uh, okay? So, sekarang kita nak tanyalah anak murid Cikgu ni kan. Ya, betul Cikgu. Uh, kita nak tengok satu-satu-satu uh -huh. satu dokumen tu. Cikgu nak tengok dia orang kenal tak dokumen tu nak direkodkan dalam BCP yang mana. Ya. Okey, so ready eh ya? anak-anak murid cikgu yang berada dengan cikgu kat studio? Okey. Okey, nanti, okay, nanti dulu. Siapa nak cuba ni? Okey, nanti dulu. Belum lagi <laughs> nanti, kita, okay, kita dulu. Okey, Iman, kita okey, kita right. pergi ni dulu. Okey. Kita patah baliklah tadi pengenalan dia. Oh, okey. Okey, cikgu dah bacakan tadi Puan Dahlia membawa masuk perkara-perkara berikut ke dalam perniagaan. So ini yang dinamakan sebagai catatan permulaan. Oh, cantik. Okey. Tadi ingat tak dekat dalam mana yang kita kena rekod catatan permulaan? Mhm. Mm lupa. Nah, saya nak minta tolong muridlah cikgu. Okey, yang ah, ni tak apa. Tak yang apa. ni cikgu bagi tahu dulu. Okey, sekarang kalau catatan Kante permulaan ya, kita akan rekodkan ke dalam jurnal am. General, ah, ah, kan cikgu dah tunjuk tadi. Okey, so macam ni cara nak rekod. Ah ha, ini dia. Oh. Ingat tak channel arm kita kena ada debit dan kredit. Debit dan kredit. Okey, so, so ini jumlahnya adalah 49,000 je tu. Ya, yeah, betul. Hmm. Itu adalah jumlah modal yang telah yeah. dimas dibawa masuk oleh Puan Dahlia ke dalam kedainya iaitu hmm. Dahlia Mat So okay. apa yang dia bawa masuk, kita kena letak semua dekat uh, dalam kolom tu lah, kolom butir. Hmm. Okey, dia bawa masuk bank ke tadi? Dia bawa masuk tunai di bank 32,000, hmm. tunai 5,000, perabot 7,000 dan lengkapan 5,000. So okay. itu semua adalah aset. Okey. Okey. Kita ada aset semasa dan kita ada aset bukan semasa dan kemudian semua tu adalah kita consider sebagai modal. Jadi modal kita kena kreditkan sebab modal bertambah. Uh -huh. Dan jangan lupa kita kena tuliskan dia punya keterangan iaitu memulakan perniagaan dengan aset dan modal. Ini general arm cikgu ke? Eh? Ya, general arm. Okey, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya kita pergi kepada Okey, tadi kan dekat dalam uh, uh, catatan permulaan dia kata dia bawa masuk tunai dan uh, bank kan? 30,000 okay. cikgu. Yes, bank 32,000 dan tunai 5000. Oh. Jadi itu juga kan cikgu cakap tadi buku tunai digunakan untuk merekod duit yang masuk dan duit yang keluar. Mm -hmm. So now dalam bisnes ada duit masuk kan? Dan duit masuk tu adalah modal betul? Jadi kita juga kena rekodkan a uh, catatan permulaan tu just untuk tunai dan bank saja ke dalam buku tunai. Okey, faham ya? So see, ada jika. dua ada dua business terlibat mm -hmm. kat sini. Okey, now kita pergi kepada dokumen satu. Hmm, Okey, ha ah, ini adalah keratan cek. Okey, cikgu nak tanya siapa nak jawab di manakah kita nak rekod urus niaga ini? Okey, silakan. Okey, siapa Jangan nak jumpa. jawab? Anak ah, umur. Okey, Ita angkat ah, tangan. Okey. Daripada tadi dia senbai dah cikgu. Silakan. <laughs> Okey, thank okay, Cuba jawab. Okey. Okay. Uh, dokumen ini adalah uh, keratan cek dan urus niaga ini Uh, dia cakap uh, bisnes tu keluarkan duit dari bank sebanyak RM300. Uh, untuk yang uh, tujuan perniagaan, uh, tunai runcit, sorry. Okay. Dan duit ini akan rekod de dekat uh, buku tunai runcit. So, hmm. um, untuk yang belanja runcit perniagaan, Oh, dalam okay. bulan Januari uh -huh. um dan dan kita record dekat PCP ada uh, yang yang ada dua uh -huh. iaitu buku tunai dengan buku tunai rencit. haa uh -uh. uh -huh. so kita akan credit uh, card dengan uh, dekat buku tunai uh, dekat kolom bank dan uh -huh. buku tunai resit uh, kita record dekat kolom penerimaan Mm -hmm. Okey. So okay. uh, kedua-dua ini akan dicatat dengan tarikh uh, 1 Januari 2021. Okey, ah, terima kasih. Wah, dah macam pesyarah uh, dah. Okey, okay. okay. sekarang kita tengok betul tak jawapan Nita yang dia kata untuk urus niaga ni keratan cek. Yeah. Okey, kalau kita baca, ini adalah uh, cek perniagaan okey uh -huh. dikeluarkan untuk tujuan apa tunai runcit. Okay. So sekarang ni uh, perniagaan ni dia baru nak start tunai runcit kan Bisnes kan baru nak bermula. Yes. Jadi dia dah asingkan sebanyak RM300 okey untuk digunakan sebagai tunai runcit. Uh -huh. So sekarang duit kena keluar daripada bank okey dan masukkan ke dalam tunai runcit. So dua BCP akan terlibat dekat sini uh -huh. iaitu buku tunai dan buku tunai runcit. So uh, moreover kena perhatikan kat sini ya kita akan ambilkan banyak angka kat sini. Betul. Okey angka yang kita nak guna pakai ialah yang cek ini. Oh, ah, check, check ini. ini ah. Yang ini kita akan guna angka tu. Okey. So, cara nak record dia ini buku tunai. Okey. Uh -huh. Kita cakap check apa tadi? Kalau buku tunai duit keluar, kita kena dekat sebelah kredit kan? Betul. So kita keluarkan duit sebanyak RM300 uh -huh. untuk kita jadikan dia tunai runcit. Oh, Okey. Okay. So kena letak kat sebelah kredit, masukkan tarikh, masukkan butir dan masukkan angka dia. Okey, kenapa kita buat dekat kolom bank? Sebab Maksud kita guna check. Duit daripada bank. Yes, keluarkan hmm. duit daripada bank. Betul Aiman. Okey, now kita masukkan pula dalam buku tunai runcit oh. iaitu nampak ni, a Januari 1. Datang hmm. daripada mana tu? Bank? Daripada bank lah. Partner dia bank. So, kita akan record dalam kolam penerimaan sebanyak RM300. Hmm. Maksudnya, duit kita dah ada RM300 tu. RM300 suhas untuk buku tunai runcit sahaja. Okey. Seterusnya? Untuk seterusnya, cikgu. Okey, seterusnya kita pergi kepada dokumen yang kedua. Okay. Siapa nak cuba Aha. jawab? Silakan. Okey, dokumen ni tentang apa? Okey, Nurul Ain. Okey, Ain. Okey, Ain. Cuba jawab. Chorus niaga dalam dokumen itu menunjukkan bahawa Dali Ahmad membeli sebuah perabot iaitu meja kaunter untuk kegunaan perniagaannya dari kedai perabot famous. Ianya telah dibayar dengan tunai sebanyak RM800. Oleh kerana telah digunakan, tunai itu telah digunakan, maka buku catatan pertama yang tepat ialah buku tunai. Kita akan catatkan di sebelah kredit buku tunai sebab kita bayar sebanyak RM800 dalam, dalam kolom tunai itu dan tuliskan tarikh urus niaga iaitu pada 4 Januari 2021. Mm -hmm. Okey. Okay, uh, ini tunai juga. kan? Ya? Ah uh, ini melibatkan tunai sebab Mantik. kita nampak okey betul lah Ain jawab tu tadi. Mm -hmm. Okey dia beli apa? Dia beli meja kaunter. Meja kaunter ni dalam kategori perabot. Mm -hmm. Okey maksudnya dia beli perabot. Uh, dia bayar secara tunai. Okey, kat bawah ni kita nampak dia bayar tunai ke kan, dia pakai cek. Kalau uh, tunai sebab dia potong cek kan, dia bayar sebanyak berapa? 800. Dia bayar kepada siapa? Kepada kedai perabot famous. Uh -huh. Okey, melibatkan tunai kan? Jika melibatkan tunai, maka kita akan rekod dalam buku, buku tunai. tunai. Okey, duit keluar kan? Ya. Duit keluar sebelah kredit lah. Okey, kemudian kita masukkan tarikh, kita masukkan butir apa yang kita beli tadi. Perabot uh -huh, kan, meja kaunter. Oh, sorry. Okey, dan kemudian kita masukkan ke dalam kolom tunai. Okey, sebab kita bayar pakai cash, pakai hmm. tunai sebanyak RM800. Okey, betul Ain? Okay. Tanya Ain. Okey, tanya Ain. Okey, oh, okay, sekarang kita pergi. <laughs> kita pergi kepada dokumen yang ketiga. Okey, okay, ini adalah cuba? invoice asal. Hmm. Okey, siapa nak cuba jawab? Sila Aisyah. Oh, Aisyah. Okey, Aisyah. Um, invoice yang ditunjukkan ialah invoice dari pemborong FIFA dalam dari pemborong FIFA. Dalam Mat telah membeli beras, gula, gula pasir dan susu pekat secara kredit, ia jelas bahawa mat masih belum membuat apa-apa lagi bayaran kepada pemburu FIFA. Okay. Sisi yang digunakan untuk merekodkan dokumen ini ialah belian jenis. Kita akan merekodkan ke dalam jenis belian mengikut tarikh invoice iaitu 6 Januari 2021. Mm -hmm. Nama nama pembekal uh, niaga Uh, iaitu Memborong, pemborong sifar sebanyak so, lah. RM1,395 hmm. perlu dicatatkan ke dalam butir. Mhm. Mm okay. belian ni ko. Channel belian betul aman. Ah, kan? sebab duit tak keluar lagi, so tak melibatkan tunai, so tak boleh rekodlah dalam buku tunai. Mhm. Mm Okey. So ini adalah jen uh, belian secara kredit. Di mana ha. dah liamat beli barang niaga. Kenapa kita tahu barang niaga? Sebab dia kan kedai runcit. Mm -hmm. Dia beli apa ni? Dia beli beras, gula pasir dan susu. Mm -hmm. So kita tahu itu adalah barang uh, niaga. Barang niaga dia. Baik. Jadi maksudnya dia beli barang niaga secara kredit. So kat mm -hmm. mana kita nak rekod tadi Aisyah cakap jenal belian. belian. Okey, kita Baik, tengok jago, betul ke kita tak. Uh, Okey, betul lah. Okey. Kita boleh sekejap boleh. Okey, boleh, boleh, okay. Iman. para okay. Pada penonton, murid-murid, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Okey, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Dalam Islam pun ajar kita, kalau berhutang, kena tulis. Ha, sebab itu cikgu pesan sangat. Kalau kita ambil barang daripada pemborong berhutang, kita kena tulis. Baik, cikgu. Boleh kita teruskan, okay, cikgu? Okey, kita teruskan. Okey, tadi kita tengok jawapan Aisyah tadi kan. Dia kata jurnal belian. Okey, betul. So, syarat record ke dalam jurnal belian. Masukkan tarikh dulu, iaitu Baik. 6 Januari. Dan butir itu kita kena tulis siapakah, kita beli daripada pembekal pemburung mana. FIFA. Yes, pemburu hmm. FIFA. Dan nombor dokumen tuliskan juga dan jumlahnya ialah RM1,395. So, right. ini adalah jurnal belian. Okay, kita pergi kepada dokumen yang seterusnya, dokumen 4. Okay, siapa nak jawab? Silakan. Siapa ha, tu? Laju sikit, Nurul Alia. Alia, okay, Alia. Okay, Alia. Okay, Alia. apakah jawapannya Alia? Dok BCP yang mana untuk kita rekod dokumen ini? Dokumen ini menyatakan bahawa pemilik iaitu Puan Dahlia telah membawa masuk sebuah komputer untuk kegunaan perniagaan. Ini menunjukkan bahawa Puan Dahlia telah membawa masuk sebuah aset bukan semasa iaitu alatan pejabat atau komputer yang merupakan harta peribadi miliknya ke dalam perniagaan untuk dijadikan sebagai modal tambahan. Urus niaga ini tidak boleh direkodkan ke dalam buku tunai kerana tiada urus niaga yang melibatkan tunai atau cek. Ianya juga tidak ianya juga tidak boleh direkodkan ke dalam jurnal khas kerana tiada kait, uh, kaitan dengan belian atau jualan barang hmm. niaga. Okay. Buku tunai runcit juga tidak berkaitan untuk urus niaga ini. Maka, buku catatan pertama yang paling tepat ialah Journal Up. Hmm. Oh, bagus okay, tu betul, betul Alia sangat Memang bagus jawab dia Alia. terlibatkan duit syarikatlah. Ah tak ada kan tadi kan Puan Dahlia dah bawa masuk beberapa harta dia sebagai modal. Hari ini hmm. dia bawa masuk lagi dan okay. dia bawa masuk komputer pula. Okey. Okey, macam mana nak tulis tu cikgu? Okey, jadi kita kena rekod kat mana? Ah betul jawab Alia tadi tak terlibat dengan tunai, tak terlibat dengan belian jualan barang ni secara kredit dan bukan tunai runcit. Jadi the best is okey. Yes, General yes. Arm. So General Arm kita kena rekod mengikut sistem uh, catatan bergu Kita kena debit Alatan pejabat kerana alatan pejabat sudah bertambah dan kita kena kreditkan modal kerana modal sudah bertambah. Hmm. Okey, betul Alia. Sekarang kita pergi kepada dokumen lima. Okey, ini adalah bil tunai asal. Okey, siapa nak jawab? Seterusnya. Seterusnya. Okey. Okey, Chow Okey, Chow Cuba jawab. Okey. Dokumen lima menunjukkan uh, sesebuah dokumen yang dikeluarkan oleh pembekal pura kepada Dalia Mark. Okey. Uh, Mark membeli tepung beras dan minyak mas masak berjumlah 560 secara tunai. Okey. Uh, hal ini bermakna dalam uh, Dalai membeli barang niaga daripada pembekal rak. Okey. PCP yang paling tepat yang kita nak rekod di uh, buku tunai. Kita hmm. membayar, so kita haruslah merekod pada bahagian kredit uh, buku tunai. Okey. Okey, okay. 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 dah ya Syahwi? Ada <laughs> Dan jumlahnya ada 560. Okey, okay, terima kasih. Okey, thank you Syahrul. Okay, Syahul, kata kita rekod kat mana tadi? Buku, ha, buku tunai. tunai. Kenapa buku tunai Aiman? Sebab bil tunai? Yes, betul <laughs> ha, pandai Aiman. Sebab dia tunai. Jadi betul, memang betullah, memang kena rekod dekat buku tunai di sebelah okay. kredit sebab mm -hmm. dia bayar. Dah lemak bayar kepada pembekal Fura, kan? Mm, sebab keluar okay. duit kan, cikgu yes, kan? Yes, okay. okey. Sekarang itu belian. Tadi kan kita dah tengok juga belian juga kan yang kita beli dari pemborong FIFA. Betul? Itu kita beli secara kredit. Jadi kita rekod dalam jurnal belian. Oh. Yang ini kita beli secara tunai. Jadi mm -hmm. kita rekod dalam buku tunailah. Dan apa butirnya kita kena tulis belian. Oh, oh, belian so semua belian barang niaga secara tunai kita akan record dengan nama belian dengan hmm. nama akaun dia belian masukkan dekat kolam tunai oh, tak perlu sebab, nama syarikat juga Ah, sebab kita tak payah kenal dah dia sebab dah settle oh, sebab dah settle ah, urus niaga okay, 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 kita okay, dengan okay. dia kan dah selesai ah, urus niaga tunai dah selesai so kita hmm. tak perlu tahu nama dia siapa Baik. Okay, next dokumen 6 okay. ini adalah slip daftar tunai Ke siapa nak cuba jawab uh -huh. kita ada seorang lagi tak jawab lagi Okay, okay. siapa lagi siapa tu Palkis silakan Hanik Hani Bakis. Okey. Uh, dokumen okay. ini menunjukkan uh, Dahlia Dahliaid membeli uh, alatan tulis dengan uh, jumlah yang secara tunai uh, pada ah uh, 2021. Ah uh, sebabkan jumlah uh, yang kecil, uh, maka catatan yang paling tepat untuk urus niaga ini ialah buku tunai runcit. Buku tunai Citalah runcit. Kan. Baik. Kita akan rekodkan tarikh putus kemudian catatkan uh, RM35 tu dalam kolom pembayaran lepas tu kita Uh, catatkan pada jumlah RM35 dalam ruang alat tulis dalam analisis bayaran. Okey, okay, betul juga. Okey, betul. Okey. Okey, bila slip daftar tunai maksudnya buku tunai runcitlah kita tengok jawapan. Okey, betul jawapan hmm. bakis. Kita akan rekodkan dekat buku tunai runcit apa yang dia beli tadi kertas A4 kertas dan pen, marker. Dan pen kita marker. Kita kita rekod dalam column pembayaran sebanyak RM35, kemudian kita rekodkan juga dalam analisis bayaran. Oh. Kertas A4 dan pen marker adalah kategori alat tulis jadi kita kena rekod dalam alat tulis column oh. alat tulis. Okey. Okey. Ini di antara uh, benda yang penting juga. Ini kalau yang kecil-kecil saja. -kecil lah, eh. Ha, ha Ah, buku catatan pertama. Ah, ha, yang kecil-kecil semua. Okey, ah, okay. cikgu. Okay, Okey, kita pergi kepada dokumen seterusnya, dokumen tujuh. Baik. Ah, ada lagi murid nak cuba? Ada lagi yang nak jawab. Ha. Ini adalah invoice salinan. Okey, kalau invoice ni dia hutang lagi cikgu eh. Dia hutang. Okey, silakan. Okay. Ah, ha, sekarang kita nak tengok belian secara kredit kan? jualan secara kredit. Okey, Iting. Nak jawab. Okey, silakan. Okey, Iting. silakan. Boleh? <laughs> tak boleh. Okey, tak apa cikgu. Google okay. boleh kita teruskan? tak apa, cikgu teruskan. Mm -hmm. Okey, kalau nama Dahlia Mat tu berada di atas, maksudnya mm -hmm. Dahlia Mat yang keluarkan invoice ini. Betul. Ni tak, tak bayar lagi. Ah, uh, ni pun tak bayar lagi lah. Mm -hmm. sebab invoice memang uh, urus niaga hutang, kredit yeah. kan? Okey, jadi sekarang maksudnya Dahlia uh, Dahlia Mat jual barang niaga kepada kafe Fazi secara hutang. Mm -hmm. Okey, dia jual apa? So ni dia punya barang niaga, dia jual beras, gula pasir dan minyak masak. Jumlahnya ialah RM504. Okey, mm -hmm. so kita nak rekod kat mana? Kita kena rekod dalam jurnal jualan. Jurnal jualan. Ah, uh, jurnal okay. jualan lah. So kita akan masukkan tarikh iaitu 17 Januari. Mm -hmm. Butirnya siapa yang kita jual? Kita jual kepada siapa tadi? Kafe Fazil. Kafe Fazil. Okey, nombor dokumen dan juga jumlah RM504. Okey, cantik cikgu. Saya ha. dah, dah boleh bayang dah macam mana kedai saya nanti cikgu. Ah, ha, okey. Ah, ha. ha. dah dapat idea dah. Okey. Okay, baik, baik cikgu. Sebelum ha. kita habis, mungkin mm -mm. ada sikit nasihat daripada pada cikgu untuk kita buat latihan kat rumah kau nampak bil-bil kat rumah tu boleh baca bil ke cikgu uh -huh. Okey <laughs> okay, cikgu kan? Okey kalau nak uh, check up buat buku catatan uh -huh. pertama ni memang kena buat banyak latihanlah okey oh. okay, biasanya soalan yang diberikan memang dia akan berikan beberapa dokumen uh -huh. okey dan uh, murid diminta untuk Uh, ...kenal pasti dokumen tu ...akan direkodkan ke dalam BCP yang mana. Hmm. Uh, memang setiap satu dokumen tu ...dia akan ada BCP dia sendiri. Ya. Sama ada dalam satu BCP kan... ...ataupun dua BCP akan direkodkan. Okey. Okay, ha. Jadi, settle lah cikgu. Kita uh -huh. dah settle. Dah pandai baca dokumen. Uh -huh. Dan kita dah pandai untuk cara pertama-tama. Lepas okay. ni kita belajar berkaitan dengan... Ledger. Ledger. Uh -huh. Jadi, nantilah cikgu. Uh, kita ha. kan? Jadi, murid-murid... Ha, ...kekal slot, ha. bersama dengan kita di Didik TV. Banyak lagi yang akan kita pelajari. Dan ha, ada rezeki kita jumpa lagi. Saya Aiman Sufian, host anda... Ingat, buku catatan pertama dan buku catatan yang kita nak bawa di akhir nanti pastikan diangkat menggunakan dengan tangan kanan. Saya, Aiman Sufian, mengundurkan diri. Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM saya berharap anak saya dan rakan-rakannya akan lulus dengan cemerlang dalam subjek prinsip perairan kaunan dan juga subjek-subjek yang lain. Saya juga berharap agar pelajar SPM pada tahun ini tidak jemu berusaha terus membuat ulang kaji dan jangan lupa berdoa kepada Tuhan. Selamat maju jaya dalam peperiksaan SPM 2021 khususnya dalam mata pelajaran prinsip perairan kaunan. Harapan saya semua murid bakal menduduki subjek prinsip perakaunan dapat memperolehi keputusan cemerlang. Usaha tangga kejayaan. Berusahalah untuk mencapai kejayaan yang bermakna pada diri anda. All the best.